Okey, hari ni kita mandi kolam di Pacific Sutra Harbour. Yo. Let's go. Kita perlu turun dulu ke bawah. Padang golf. Tekan satu. Satu. Okey. Okey. Satulah swimming pool satu. Ya. Yeah. Yo. Let's go. Caution, wet floor. Dan sini, jom. Sini. Panasnya lagi. Jom. Mana kita duduk? Mana tempat budak-budak? Di tualah. Kolam di mana? Kita sudah sampai di kolam. Wow. Kamu boleh mandi sini. So, mereka sudah berada dalam kolam. Okay, okay. Tes, tes. Inilah guys, suasana kolam di Sutra Harbour Pacific. Ada barbar guys. Hai hai. Mana ada siapa? Ini video. Video. Hai karasha. Laju kah? Ada ikan pernah swimming ni. Biasa pernah swimming sudah. Wah. Oh, siapa boleh menarap menyerap di tengah-tengah. Wah. Wah, dah. No. Gonggong lagi. Berenang. Gini. Apa? Tadi aku tadi. Oh,